Está baik macam tu kau. Mama susah hati. Fifi. Mama ni. Mama, dah banyak kali tau mama suruh Fifi minum air je. Kenapa eh? Perut Fifi dah kempung tau. Fifi, kalau Fifi nak sembuh cepat, Fifi kena minum air. Fifi jangan banyak mulut. Ikut apa mama suruh. Yelah. Awak ni kenapa? Sakit perut. Dan apa nak cakap tadi? Pergi makan dulu, sebelum pergi klinik. Ah, sekarang masuk angin tak? Siapa susah? Sakit sikit je, bang. Sikit aja. Suruh makan tak mau pergi keliling. Beri muka sangat kat Fifi ni. Alah, bang. Fifi kan demam. Mami lagi risaukan dia. Lagipun dia kecil lagi. Mami patut dimanjakan. Nak kepala dia nanti. Cepat sembuh kan? Baik, Mak. Anda lepas ni jangan buat apa-apa kerja. Tidur berehat. Ya, Mak Cik. Fifi, terima kasih sebab jaga Mama. Sama-sama. Mama, Mama pun dah banyak sangat jaga Fifi. Sekarang ni masa untuk Fifi pula jaga Mama. Kau apa kan? Ya, iyalah. Dalam macam tu lah jadi anak yang baik. Boleh, pergi tidur. Okey. Selamat malam. Malam. Dah kau sikit pun dah? Dah. Nak ke mana tu? Mani nak pergi ambil ubat untuk abang. Abang belum makan ubat lagi kan? Tak apa. Dah, Wani jangan risau pasal abang. Abang boleh ambil sendiri. Sekarang ni, Wani rehat. Abang, Wani dah okey. Abang tu, abang kena makan ubat ikut masa. Saja telefon bapa. Ni ba. Bapa dah tanya betul-betul. Betul ke dia yang saya nampak tadi tu? Bapa tak perlu tanya. Bapa percayakan cik.
Dan kalau dia keluar dengan kawan-kawan dia pun Papa tak kisah. Kalau macam tu kata Papa, tak apalah. Baguslah. Kalau Papa dah percaya sampai tahap macam tu. Papa, saya dengan tu nak tidur. Ya, Papa. Salam. Bodohnya orang tua. Tak apa. Aku nak tengok. Sampai bila ke tahap mana kau boleh tahan dengan Wani, Pak? Encik. Ini adalah. Nanti Arif dah tua. Arif pun akan rasa juga. Arif ni tak baik tau. Papa jadi macam ni pun sebab kemalangan hari tu. Alah, Abah. Sorry lah. Okay? Arif tak ada niat pun nak ejek Papa. Gurau je lah. Aku takut. Pak, macam mana kaki Papa? Okey sikit? Taklah, Arif. Sakitnya datang-datang. Elok, sakit. Sampai bila Papa nak bergantung dengan ubat perlahan sakit pun Papa tak tahu. Papa tak nak cuba ke rawatan alternatif yang lain? Yes. Ubat usah pakar pun tak boleh nak baik, kan? Pula rawatan alternatif konon. Papa, tak boleh juga bergantung pada hospital ni. Kan dekat Malaysia ni, banyak lagi rawatan yang baik. Ulun. Ini air mineral yang boleh ubatkan macam-macam penyakit. Makan jamu. Semua tak boleh pakai. Nipu je. Papa tahu tak rawatan aku panca? Tahulah juga. Cucuk jarum lah tu badan tu. Abang, banyak doktor dah syurkan kaedah ni. Dan alhamdulillah, semuanya sembuh. Tak percaya. Ya, Pak. Okey. Kalau Papa tak percaya, nanti saya ambil. Ha? Papa sendiri baca, lepas tu Papa fahami kaedah dia. Memang bagus, Abang. Jenny, bila masa Wani pergi ke pusat akupuncture tu? Bermain lagi penerangan. Mengalahkan pakar. Semalam, Abang. Lepas balik daripada rumah anak-anak yatim. Wani minta maaf sebab Wani tak minta izin Abang. Oh. Betul lah kata. Betul apa? Tak ada apa-apa. Betul lah sangkaan Abang tu. Abang nak air? Tak apalah, jangan lagi. Nah, boleh. Tolong jawab saja tuan-tuan. Ya, sayang. Hello? Saya ni, Ustaz. Buat apa tu? Masak? Mesti sedap kan cik masak? Tak adalah sedap sangat. Petang kat mana? Saya petang ni nak balik rumah. Ya ke? Rindu dekat Vivi, dekat Papa, dekat cik. Baliklah. Cik masak.
Bye, Cik. Bye. I love you. Apa ni, Wan? Tak ada apa-apa, Wan. Siapa tadi, Wan? Mustang. Dia nak apa? Dia cakap dia nak balik petang ni. Elok juga tu. Dah lama kita tak makan sama-sama. Wani nak masak apa malam? Wani pun tak tahu. Abang ada cadangan? Nah, Rustam suka makan tom yum. Wani pandai masak tom yum? Abang, tom yum tu senang sangat. Tak mencabar langsung. Wani boleh masak tom yum sebelah mata je, bang. Amboi. Lalu buruk sekarang ni, ya? Alah, gura-gura sikit takkan tak boleh? Boleh. Kalau kata sikit-sikit, banyak-banyak pun boleh. Tak apa, sekejap lagi nanti abang tolong Wani masak, ya? Tak apalah, abang. Abang rehatlah. Lagipun abang kan tak larat. Abang pandai masak ke? Alah, abang tolong potong-potong sayur, tak kata boleh. Boleh. Jom. Pelan-pelan nanti lah. Biar berjalan dulu. Oh, macam tu. Sini, ya? Boleh kat sini? Abang tadi buat kerja. Abang kacau. Oh, ya. Kacau. Kenapa? Kacau. Kacau. Abang? Abang kacau. Oh, nak buat lah kacau. Abang pandang. Mana kesini? Pandang tak boleh ke? Mana? Apa yang saya? Mak Ima? Mak Ima? Sayang, ada apa tu? Tak ada apa, bang. Saya baru sampai. Boleh tak, bang? Papa. Ya. Sibukkan kereta untuk papa. Boleh. Bagi kacik. Ini ambil kuih dan usaha.